Hima minyak dagu. Jom teka-teki, let's go. Jeman, banyak-banyak minyak. Minyak apa yang paling sejuk? Minyak apa yang paling sejuk? 5, 4, 3, 2, 1. Tet. Habis. Siapa ni? Nah, banyak-banyak minyak. Minyak apa yang paling sejuk? Minyak dalam peti sejuk. 5, 4, 3, 2, 1, tet. Tak dapat juga. Banyak-banyak minyak. Minyak apa paling sejuk? 5, minyak dagu. 5, 4, 3, 2, tak ada. 1, tet. Huh. Assalamualaikum. Salam. Awak? Ya. Yeah. Awak tahu tak minyak apa yang paling sejuk? Minyak hitam. Minyak hitam? Ya. Yeah. Panas. Panas. 5. Minyak. 4. Minyak zaitun. 3. 2. 1. Tet. Semua salah. Salah. Minyak angin. You all tahu tak minyak apa? Minyak sikan kamu.